Assalamualaikum. Saya Surama binti Wahir dari Kampung Bukit Canggang, Banting. Berumur 36 tahun dan mempunyai 5 cahaya mata. Saya nak berkongsi sedikit cerita tentang masalah yang saya hadapi tentang penyakit ketumbuhan dalam usus besar ataupun kolon tumor. Dan amat memeranjatkan setelah doktor memeriksa memang didapati saya positif ketumbuhan dalam usus besar yang agak kronik dengan ketumbuhan yang merah berketul-ketul menutupi keseluruhan usus besar. Dari anak saya yang ketiga, 4 dan 5, setiap kali usia kandungan saya 5 bulan ke atas, setiap hari saya mengalami sakit perut yang tidak tertanggung. Ketulan itu membesar sebesar buah apel dan saya dapat bezakan perut sebelah kiri saya lebih membenjol besar daripada yang sebelah kanan. Ketika itu juga doktor dari klinik Bukit Canggang memberi surat untuk terus berjumpa dengan doktor pakar di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang. Tapi saya tak pergi. Seminggu selepas tu baru saya pergi. Itu pun selepas saya mendapatkan nasihat daripada upline. Dan upline saya syorkan saya minum TM1 setiap hari sebanyak 40 titik. Saya mula minum sebanyak 40 titik setiap hari selama 1 minggu. Dalam tempoh 1 minggu tu saya mendapat tindak balas yang agak memeranjatkan kerana telah buang air besar yang bercampur dengan darah yang agak banyak. Dan selepas 1 minggu, saya berjumpa dengan doktor pakar di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang sambil membawa TM1. Apa yang saya terima dari doktor agak memeranjatkan dan sukar diterima sebab doktor pakar yang memeriksa saya ketika itu mendapati ketulan di dalam usus besar itu sudah mengecut dan tidak perlukan pembedahan seperti yang Doktor Bukit Canggang syorkan. Sejak dari itu saya mula minum TM1 40 hingga 50 titis sehari selama sebulan sehingga tempoh susulan rawatan yang kedua bertemu doktor pakar semula. Selepas sebulan minum TM1, saya berjumpa semula dengan doktor pakar di hospital yang sama, tetapi ketumbuhan itu sudah mengecut dan tidak perlu rawatan lagi. Selepas 4 tahun saya mengamalkan minum TM1, kini saya hamil anak yang ke-6. Dan segala masalah yang saya hadapi sebelum saya mengambil TM1, saya tidak mengalaminya lagi semasa saya hamil anak ke-6. Kepada semua yang ada di luar sana, cubalah minum TM1. Anda pasti akan rasa kehebatannya yang luar biasa hebat. Dan kita patut bersyukur kerana tidak ada produk yang hebat seumpama TM1 di Malaysia ini. Dengan harga yang amat berpatutan dan mudah didapati, selayaknya anda tidak boleh meninggalkan TM1. Terima kasih juga kepada upline saya yang mengesyorkan produk TM1 ni, memperkenalkan untuk saya, dan sehingga hari ini saya dan keluarga tidak pernah meninggalkan TM1.